Hai, Assalamualaikum semua. Hari ini Kira nak share resepi kek batik. Kira gunakan 600 gram biskut multigrain crackers, 200 gram butter, unsalted butter, 1 cawan serbuk Milo, setengah cawan serbuk koko, 1 sudu kecil esen vanila, setengah cawan susu pekat manis, 1 sudu kecil garam, setengah cawan air panas, 1 biji telur, bahan-bahan untuk topping, 200 gram coklat milk compound berries, 1 sudu besar butter, 200 ml whipping cream dan 1 sudu kecil esen vanila. Patahkan biskut dulu. Cairkan butter. Masukkan susu. Masukkan serbuk koko. Masukkan serbuk Milo. Kemudian masukkan air panas. Sentiasa kacau kesemua adunan ini supaya tidak berketul. Masukkan garam. Masukkan telur. Masukkan esen vanila. Akhir sekali, masukkan biskut dan kacau sehingga sepati. Masukkan ke dalam loyang bersaiz 7 inci, kemudian anda tekan sehingga padat. Sementara kita sejukkan, kita buat bantuan topping coklat ganache. Panaskan whipping cream ke dalam microwave selama 2 minit. Kemudian tuangkan ke atas coklat tadi dan gaul sehingga coklat tadi cair. Okey, anda masukkan esen vanila. Dan akhir sekali anda masukkan butter supaya coklat ini nampak berkilat dan cantik. Kemudian tuangkan coklat ke atas kek batik tadi dan sejukkan. Okey, dah pun siap. Kita cuba rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Sedapnya. Jangan lupa subscribe channel Shakira AB supaya Kira lebih bersemangat mengupload video-video terbaru.